Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Kubu Baru menerima panggilan daripada PGO Selangor mengatakan ada mangsa lemas di Dam Pertak kira-kira jam 3.54 petang. Seterusnya pihak bomba sampai ke lokasi di atas jambatan Pertak ini kira-kira pukul 4.15 petang dan gerakan mencari diteruskan membuat searching, water searching dan juga penyelaman ke tebing dam ataupun tebing tasik ataupun tebing empangan Sungai Selangor. Dan mangsa dijumpai kira-kira jam 6 petang oleh pihak bomba. Seterusnya kita serahkan kepada pihak KKM untuk pengesahan dan juga disahkan juga oleh kedua ibu bapanya yang turut hadir di lokasi, dan kami serahkan kepada pihak polis untuk tindakan selanjutnya.